UMNO akan membuat keputusan penting pada malam 24 Jun antara lain berkait keputusan Perhimpunan Agung UMNO PAUHA sebelum ini serta pendirian terbaru parti itu berkaitan pilihan raya umum PRU ke-15. Presiden UMNO Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi menjelaskan ini termasuk keputusan PAU lalu yang turut memberikan mandat kepada 5 pemimpin tertinggi Top 5 UMNO untuk berbincang mengenai tempoh masa sesuai diadakan PRU ke-15. Beliau berkata ketika ditemui media selepas majlis perasmian Karnival Kejaya BN Youth Job Fair di Pusat Dagangan Dunia WTC, Kuala Lumpur.